بسم الله الرحمن الرحيم. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, redha Allah terletak di atas redha kedua ibu bapa, dan murka Allah terletak di atas murka kedua ibu bapa. Riwayat Al-Hakim. Sebagai seorang anak, kita haruslah berjasa kepada kedua ibu bapa. Kerana apa? Kerana mereka begitu banyak berjasa kepada kita. Apakah cara untuk kita berjasa kepada mereka? Dengan menjaga komunikasi dan berlemah lembut ketika berkomunikasi. Manakala buat mereka yang sudah kematian ibu bapa, ada caranya untuk kita beradab bersama mereka, iaitu dengan cara mendoakan mereka sentiasa di dalam solat kita, melaksanakan segala hutang dan nazar yang pernah dilakukan ibu bapa kita, dan seterusnya meneruskan silaturahim bersama kawan-kawan ibu bapa kita. Dan sesungguhnya bagi mereka yang tidak mampu untuk menjaga adab terhadap ibu bapa ini, maka laknat Allah ke atas mereka. Kerana menderhaka pada Allah itu merupakan salah satu daripada doa-doa dosa-dosa besar.